هذا درس الثاني هجرا كدوة. ما أروع ماليزيا، ما أروع ماليزيا، betapa indahnya Malaysia. طيب kita perhatikan المفردات kosakata yang penting dalam bab ini. Okey, seperti biasa awak ada 12 perkataan, 8 perkataan kata nama dan 4 perkataan kata kerja. Okey, kita mulakan nabda. Al-burju, al-burju, tower, menara. Markaz al-ulum al-watani, markaz al-ulum al-watani, National Science Center, pusat sains negara. Mahattah KL Central, Mahattah KL Central, KL Central Station, Station KL Central. Hadiqah Al-Hayawanat, Hadiqah Al-Hayawanat, Zoo Negara ataupun Taman, Taman Haiwan. Okey, Qitar Kahrabai, Qitar Kahrabai, Electric Train, kereta api elektrik, automatic ya. Tariq Sari', Tariq Sari', Highway. Qal'ah Ifamusa, Qal'ah Ifamusa, kubu ataupun kota Ifamusa. Kharitah, kharitah, peta. Okey, ini adalah kata nama, al-ismu. Baik, na'ti ila al-fi'lu. Okey, al-fi'lu di sini ialah al-fi'lu al-mudari. Okey, kata kerja yang sedang berlaku. Yas'al, yas'al, bertanya. Yajlis, yajlis, duduk. Yaqtarih, yaqtarih, mencadangkan. Yusa'idu, yusa'idu, menolong. Okey, ini silapnya, bukan wash, menolong. Ha. Okey. Okey, dan keempat-empat kata kerja ini, kata kerja fi'il mudhari' yang menggunakan kata ganti nama huwa, dia. Dia bertanya, dia duduk, dia mencadangkan, dia menolong. Ad-darsu ath-thani, ma arwa'a Malaysia. Pelajaran kedua, betapa indahnya Malaysia. Okey, kita terus kepada petikan pertama, maharah al-qira'ah, kemahiran membaca. Dakhil al-markaz as-siyahi, dakhil al-markaz as-siyahi, dakhil, di dalam, al-markaz, pusat as-siyahi, pelancongan. Dakhala as-saihani al-markaz as-siyahi di Kuala Lumpur lil-bahthi an al-ma'lumat as-siyahiyah. Dakhala, telah masuk, ini fi'il madhi. As-sa'ihani, dua orang pelancong. Al-markaz as-siyahi, pusat pelancongan. Di Kuala Lumpur, di Kuala Lumpur. Lil-bahthi, untuk mencari. An, mengenai. Al-ma'lumat, maklumat-maklumat. As-siyahiyah, pelancongan.
Okey, perbualan ini antara al-hiwar baina al-muwazzaf Ihab wa Taha. Okey, dua orang pelancong Ihab wa Taha. Al-muwazzaf ini pegawai, ya, pegawai. Pegawai di mana? Al-markaz as-siyahi. Pegawai di pusat pelancongan. Okey. Ahlan wa sahlan ila al-markaz as-siyahi bi Kuala Lumpur. Ahlan wa sahlan, selamat datang ila ke al-markaz as-siyahi, pusat pelancongan bi Kuala Lumpur, di Kuala Lumpur. Ihab, ahlan bik, selamat datang. Ana Ihab wa hadha sadiqi Taha. Saya Ihab wa hadha, dan ini sadiqi, kawan saya Taha. Wa nahnu, dan kami minal Urdun, daripada Jordan. Okay, al-muwazzaf pegawai. Tafaddalu bil julus, silakan duduk. Madha, apakah, yumkinuni, yang boleh saya, an usa'idakum, bantu kamu, ya jemaah, wahai kamu semua. Taha, uridu an a'rif, saya hendak tahu, anil, tentang, al-amakin, tempat-tempat, al-jazabah, menarik, fi Malaysia, di Malaysia. Al-muwassaf, pegawai, bikulli surur, okay, very happy, kami sungguh gembira. Indana, amakin, indana, kami ada amakin, tempat-tempat, siyahiyah, pelancongan, kathirah, yang banyak. Ba, al-muwassaf, pegawai, hahuwa ad-dalil siyahi, hahuwa, ini dia, ad-dalil, petunjuk, as-siyahi, pelancongan. Okay, ad-dalil as-siyahi, saya terjemahkan kat sini, brosur pelancongan, ya, brosur pelancongan. Wahuwa dalil syamil, dan ianya brosur syamil yang lengkap, ala al-ma'alim, tentang tempat-tempat. Al-ma'alim ni kita boleh terjemahkan sebagaimana al-amakin, tempat-tempat. Al-athariyah, bersejarah. Wasyawati', dan pantai-pantai. Jamak, ya, daripada perkataan syati'. Wal-juzur, dan pulau-pulau. Jamak juga daripada perkataan jazirah. Wal-jibal, dan bukit. Bukit, jamak daripada perkataan jabal. Semua ni jamak taksir, ha? Al-ma'alim, syawati, al-juzur, al-jibal, al-amakin. Semua ni jamak taksir. Wa ghairiha, dan lain-lain. Ihab, mufaddil, kami memilih. Al-jawlah, kami memilih. Pakej, ataupun perjalanan, ha, boleh terjemahkan package atau perjalanan, ya. Ilal amakin, ke tempat-tempat at-tarikhiyah, yang bersejarah. Famadha taktarih lana? Famadha, maka apakah, taktarih, yang awak cadangkan, lana, untuk kami. Al-muwassaf, ana ak tarih lakum, saya mencadangkan untuk kamu, az-ziarah, lawatan
ila ke wilayah negeri Malaka, Melaka. Fiha terdapat al-athar, al-athar at-tarikhiyah. Okay. Kesan-kesan bersejarah al-qadimah yang lama. Mislu seperti qal'ah, kubu atau kota Ifa Musa, wa bi'ru, bi'ru perigi, hang tua. Perigi, hang tua. Wahunaka aydan, dan terdapat juga, hunaka ni boleh terjemahkan di sana pun boleh, terdapat pun boleh, ha? Mengikut kesesuaian ayat. Terdapat juga fanadik, hotel-hotel, jamak daripada perkataan funduk, ha? Jamak taksir. Hotel-hotel, kathirah, fanadik, kathirah, hotel-hotel yang banyak. Wasyawatik, dan pantai-pantai yang jamilah, cantik. Nashkuruka, kami mengucapkan kami berterima kasih kepada awak. Nashkuruka ni, ya. Kami berterima kasih kepada awak ala mengenai hadihi, ini al-maklumat, informasi ataupun maklumat-maklumat an-nafi'ah yang berfaedah. Afwan al-muwazzaf, pegawai, ya. Afwan, sama-sama. Ittasil bina, hubungi kami. Tasil bina, ya, hubungi kami. Lau jika kana indakum mushkilah, awak ada atau kamu ada mushkilah, masalah. Okey, hubungi kami jika kamu ada masalah. Baik, seterusnya kita akan melihat tiga gaya bahasa untuk perkataan tafaddalu, ittasil bina, dan uridu an. Baik, yang pertama, tafaddalu bermaksud silakan. Ini adalah fi'il amar, fi'il amar, kata kerja permintaan atau perintah untuk ramai, ya, antum. Contoh ayat, tafaddalu bidukhul, tafaddalu biljulus, tafaddalu bisyarab. Okay, maksud tafaddalu bidukhul, silakan duduk. Tafaddalu biljulus, maaf, ya. Tafaddalu bidukhul, silakan masuk. Tafaddalu biljulus, silakan duduk. Tafaddalu bisyarab, silakan minum. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, ittasil bina. Ittasil ini pun fi'il amar, kata kerja perintah untuk anta. Ittasil bina, hubungi kami. Tapi kalau kita nak perintahkan orang yang berhadapan dengan kita tu perempuan, ittasili bina, hubungi kami. Ini fi'il amar untuk anti, ya, hubungi kami. Okey, contoh ayat, tasil bina law andaka mushkilah. Okey, tasil bina law andaka fursah. Okey, ini untuk awak, awak lelaki yang berhadapan dengan kita tu orang lelaki, ya. Hubungi kami law jika andaka, awak ada mushkilah, masalah. Tasil bina law andaka fursah, hubungi kami jika awak ada peluang. Fursah, peluang. Okey, contoh untuk perempuan, ittasili bina law andaki khabar. Okey, hubungi kami law jika andaki, awak ada khabar, perkabaran. Okey, itu contoh untuk ittasil, hubungi kami. Ittasili bina ataupun ittasil bina. Right, thumma uridu an, saya hendak. Ini fi'il mudhari' untuk saya, ya, uridu an. An ini adalah penghubung antara dua fi'il mudhari'. Okey, nampak ini fi'il mudhari' dan yang kedua ialah fi'il mudhari'. Ni, a'rif yang kedua, ya. As'al, aksib. Ini semua fi'il mudhari' untuk saya.
Okay? An ini penyambung antara dua fi'al mudhari. Uridu an arif anil amakin al-jazzaba fi Malaysia. Saya hendak mengetahui arif ani tentang al-amakin tempat-tempat al-jazzabah menarik di Malaysia di Malaysia. Uridu an as'al saya hendak bertanya an tentang al-mahallat tijariyah kompleks-kompleks membeli belah di Malaysia di Malaysia. Okay, contoh terakhir. Uridu an aksib al-ma'lumat anil at'aimah fi Malaysia. Saya hendak, saya ingin atau saya hendak mendapatkan, aksib mendapatkan al-ma'lumat, maklumat-maklumat, okay, jama' anil at'aimah tentang makanan-makanan, jama' juga ni, fi Malaysia di Malaysia. Petikan yang kedua, ad-darsu ats-tsani, pelajaran kedua. Ma arwa'a Malaysia, betapa indahnya Malaysia. Az-ziyarah ila al-amakin al-jazzabah fi Malaysia. Az-ziyarah lawatan ila ke al-amakin tempat-tempat al-jazzabah menarik di Malaysia, di Malaysia. Baik. Ihab wa Toha sa'ihan minal Urdun. Ihab dan Toha, dua orang pelancong minal Urdun, daripada Jordan. Wahuma sakana fi funduk Mandarin Oriental fi asimah Kuala Lumpur. Wahuma dan mereka berdua sakana tinggal, ini fi'il madi untuk umara, fi funduk di hotel Mandarin Oriental fi di asimah ibu kota Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Zara Ihab wa Taha al-amakin al-jazzaba hawla Kuala Lumpur. Zara telah melawat Ihab dan Taha al-amakin tempat-tempat al-jazzaba menarik hawla di sekitar Kuala Lumpur. Huma syahada وسائل المواصلات المتعددة في العاصمة. هما mereka berdua syahada telah melihat وسائل alat-alat المواصلات perhubungan, alat-alat perhubungan المتعددة yang berbagai في العاصمة di ibu kota. Alat-alat pengangkutan, ya, wasail muasalat, alat-alat pengangkutan. Ihab wa Taha rakiba sayyarat al-ujrah min al-funduq ila al-madhaf al-watani. Ihab dan Taha rakiba telah menaiki, fi'il madhi juga ni, sayyarat al-ujrah, kereta sewa atau taksi. Minal funduk daripada dari hotel ilal madhaf al-watani ke muzium negara. Thumma zahaba ila mahattah KL Sentra bil qitar al-kahrabai. Kemudian mereka berdua pergi ila ke mahattah stesen KL Sentra bil qitar al-kahrabai dengan kereta api elektrik ataupun automatik ataupun LRT, ya, al-qitar al-kahrabai. Baik, nanti ila al-qit'ah tsaniyah. Okey, petikan petikan kedua. Wa huma sayadhhaban ila Madinah Malaka at-tariqiyah bil hafilah. Wahuma dan mereka berdua
Saya dhahabani akan pergi. Ini fi'il mudhari' dengan huruf sin kat depannya. Mereka berdua akan pergi ila ke Madinah, bandar Melaka at-Tarikhiyah, Melaka yang bersejarah, bil hafilah dengan bas. Wasi'ru tadhkirah al-hafilah min Kuala Lumpur ila Melaka 15 ringgitan. Dan si'ru harga tadhkirah tiket al-hafilah bas min Kuala Lumpur, dari Kuala Lumpur ila Melaka ke Melaka 15 ringgit. Wa fi Melaka huma yaskunan fi funduk Evilian. Dan di Melaka mereka berdua yaskunan tinggal, fi'il mudhari' ni ya, fi funduk Evilian, di hotel Evilian. Wa fil yawmi tali yasta'jirani darajah lil jawlah hawla Madinah Malaka. Wa fi, dan pada al yawm, hari at-tali berikutnya, yasta'jirani, mereka berdua menyewa, fi'il mudhari' ya, untuk huma, ad-darajah, motor ke basikal, basikal, menyewa basikal, lil jawlah, untuk bersiar-siar haula, di sekitar Madinah Malaka, bandar Malaka. Wa fiha aidan huma yarkaban beca wa hiya min almuwassalat taqlidiyah almashhura fi Madinah Malaka. Wa fiha aidan, dan terdapat juga huma, ataupun dan di sana juga. Okey, kita tengok, kita terjemah mengikut kesesuaian ayatnya. Dan di sana juga huma, mereka berdua yarkaban, menaiki beca, wahia, dan ianya minal muwasalat, daripada pengangkutan-pengangkutan taklidiyah tradisional al-masyhurah yang terkenal di Madinah Malaka, di bandar Malaka. Wahuma yaqdiyan al-awqadil mumti'ah hunaka, dan mereka berdua menghabiskan al-awqad, masa yang al-mumti'ah, yang menyeronokkan, gunakan di sana. Al-qawa'idul arabiyyah, tata bahasa, aqsamul jumlah, bahagian ayat. Okey, ni terdapat pada muka surat 34, muka surat 34. Aqsamul jumlah, pembahagian ayat. Okey, pembahagian ayat ataupun nau'ul jumlah, jenis ayat, terbahagi kepada dua. Okey, awak boleh menggunakan ayat yang bermula, membina ayat yang bermula dengan kata nama. Okey, ayat yang bermula dengan kata nama dinamakan jumlah ismiyah, ayat kata nama. Okey, awak juga boleh membina ayat yang bermula dengan kata kerja dan dinamakan ayat ini jumlah fi'liyah, ayat fi'an, ayat yang bermula dengan kata kerja. Okey, saya buat tanda fi'al madhi kat sini, tanda kurungan di sini, kerana kita fokuskan kepada fi'al madhi sahaja. Okey, untuk contoh. Tapi kalau awak nak tukarkan kepada fi'il mudhari' pun boleh. Right? Tapi kita tengok dulu contoh untuk fi'il madhi. Okey. Kita tengok bahagian pertama, jumlah ismiyah, ayat yang bermula dengan kata nama. Contoh, Hisham dhahaba ilal Madinah. Hisham wa Ali dhahaba ilal Madinah. Hisham wa Ali wa Ahmad dhahabu ilal Madinah. Okey,
Ayat yang pertama ialah Hisham, seorang. Kita guna kata kerja walah zahaba. Okay? Hisham pergi ke bandar. Manakala Hisham wa Ali, dua orang, kita guna zahaba untuk fi'il madhi untuk huma. Okay? Hisham wa Ali wa Ahmad zahabu ilal Madinah. Hisham, Ali, Ahmad ada tiga orang. Okay? Kita guna kata ganti nama hum lah. Hum zahabu. Hisham wa Ali wa Ahmad zahabu ilal Madinah. Okay? So, kita tengok dulu berapa bilangan kata nama ni. Bilangan nama ni, kita gunakan kata kerja mengikut bilangan kata nama. Jika satu, satu, huwa. Hisham wa Ali, dua. Huma, zahaba. Hisham wa Ali wa Ahmad, tiga. Kita guna hum, zahabu. Okay, ilal madi. Nah. Alright, itu untuk muzakkar. Kita tengok untuk mu'annas. Zainab zahabat ilal funduk. Zainab telah pergi ke hotel. Zainab wa Huda zahabata ilal funduk. Zainab dan Huda telah pergi ke hotel. Zainab wa Huda wa Aisyah zahabna ilal funduk. Zainab, Huda dan Aisyah telah pergi ke hotel. Okay, tengok ya. Zainab seorang, kita gunakan kata ganti nama hiya. Hiya zahabat. Zainab zahabat. Right? Zainab wa Huda, dua orang. Gunakan huma untuk kata ganti nama huma untuk mu'annas. Zahabata. Zahabata. Huma zahabata. Zainab wa Huda zahabata ilal funduk. Okay? Zainab wa Huda wa Aisyah, ini tiga orang. Kita gunakan hunna. Ha? Hunna. Zahabna. Zainab wa Huda wa Aisyah zahabna ilal funduk. Baik. Jadi, kata kerja yang digunakan mesti mengikut bilangan kata nama. Okay? Baik, itu jumlah ataupun ayat yang bermula dengan kata nama. Manakala ayat yang bermula dengan kata kerja, kalau awak tengok di sini, Zahaba Hisham ilal Madinah, Zahaba Hisham wa Ali ilal Madinah, Zahaba Hisham wa Ali wa Ahmad ilal Madinah, nampak kata kerjanya langsung tidak berubah. Dia tetap menggunakan huwa. Walaupun ada kat sini bilangan dua, kat sini bilangan tiga. Hisham Ali wa Ahmad tiga. Okay? Kata kerjanya tidak berubah. Menggunakan singular untuk kata kerja ya. Fi'il madhi huwa. Huwa. Ha? Begitu juga untuk perempuan. Zahabat Zainab lil funduk. Zahabat Zainab wa Huda ilal funduk. Zahabat Zainab wa Huda wa Aisyah ilal funduk. Baik. Okey. Zahabat ini pun tidak berubah menggunakan singular untuk mu'annas. Ha? Untuk mu'annas, kata kerja mu'annas. Ha? Hiya. Hiya. Zahabat. Okey. Walaupun kat sini ada dua orang. Kat sini ada tiga orang. Yang ini tidak berubah. Masih guna hiya yang tunggal tu, yang first kali untuk mu'annas. Okay? Ha, kalau kat sini, dia akan berubah mengikut bilangan nama. Right? Okay, kita di muka surat 35. Khamsah wa thalathun. Al-Qawa'id al-Arabiyyah tata bahasa siyaratu ta'ajjub. Ma hiya sighatu ta'ajjub? Wa hiya tanqasim ila thalatha sifah. Sifah ni sifat. Sifat. Sifat sesuatu. Cantik, laju, besar. Eh? Yang kedua ialah kata nama yang menunjukkan kepada lebih. Lebih. Yang ketiga ialah ta'ajub, kagum. Lebih kagum. Kalau yang ini sifat ni biasa. Okay? Ismu tafdil ni dia lebih sikit. Ta'ajub ni dia lebih-lebih. Okay? Kalau Englishnya mungkin kita boleh tengok yang kata sifat biasa, adjektif biasa. Kemudian yang ada perkataan more tu. More beautiful. Okay?
Itu ismu tafdil nama dia. Kemudian kita ada most, most beautiful. Itu lebih kepada tajuk. Alright, itu kalau English lah. Baik, kita tengok Arab. Okey, contoh untuk sifat jamil, cantik. Contoh ayat, Fondok Hilton jamil. Hotel Hilton cantik. Okey, ismu tafdil. Daripada jamil, perkataan jamil ni tukar kepada ajman. Ajman, lebih cantik. Contoh ayat, Fondok Kongkot ajman. Hotel Kongkot lebih cantik. So, jamil cantik, ajman lebih cantik. Right? Dan ayat untuk kagum ni, ma ajmal funduk kongkot. Kita tambahkan ma di hadapan ajman. Okay? Betapa cantiknya, so maksudnya betapa cantiknya hotel kongkot. Okay? So, sifah jamil cantik, ismu tafdil ajman lebih cantik. Tajuk ma ajmal, betapa cantiknya. Baik, tambahkan ma di hadapan ajmal. Okey, contoh kedua. Sari' sifat biasa ni bermaksud laju. Okey, contoh. Sayyarah wajah sari'ah. Kereta wajah laju. Okey. Nah, kenapa sari'ah kat sini? Sebab ni. Dia refer kepada sayyarah mu'annaf. Kat sini jamil. Kenapa tak ada tamarbutah? Kerana dia refer kepada funduk. Muzakkar, ya? Kalimah muzakkar. Baik, contoh untuk sari'ah tadi. Sayyarah masjid asra. Okey, yang ini tidak melibatkan muzakkar mu'annas macam yang ni, ya. Okey, sari' asra. Laju, lebih laju. Kereta masjid lebih laju. Dan ma asra' sayyarah masjid. Betapa lajunya kereta Mercedes. Tambah ma di hadapan Asram. Okey, contoh yang ketiga. Kabir besar. Baitu Ahmad Kabir. Rumah Ahmad Kabir. Yang ni kena muzakkar ya, sebab baitu ni muzakkar. Okey, daripada kabir besar kepada akbar lebih besar. Baitu Sulaiman Akbar. Rumah Sulaiman lebih besar. Okey. Dan ma akbar baitu Sulaiman, betapa besarnya rumah Sulaiman.